Tahan dulu, bapak nak buat video beko. Tu kena galak je. Tapi nak buat video. Eh, cerek tengah cerek. Betul, iya nek. Nenek pulang sawah. Nek, nak mau foto nek. Pulang sawah nek. Goyang mama muda. Goyang mama muda. Goyang mama muda. Goyang mama muda. Woi nampak apa-apa woi. Pantun je lu pantun. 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 Kata-kata kok goyang kok. Tak boleh pada tu deh. TikTok lain.